Selamat pagi, selamat petang dan selamat malam kepada semua rakan serta channel Warizwan. Lagi satu set ES5 Dream Bangsawan di sini. Ha, nampak tak? Okey. Dan mari kita lihat dengan lebih mendalam apakah yang ada pula dalam set ni. Tuan-tuan dan puan-puan, terima kasih kerana sudi subscribe channel saya. Dan kepada yang masih belum subscribe, tuan-tuan dan puan-puan boleh terus ke bahagian sebelah kanan bawah video ni, tekan butang langgan atau subscribe channel supaya tuan-tuan dan puan-puan tidak terlepas dengan barangan yang saya akan update setiap masa dari hari ke hari. Tuan-tuan dan puan-puan, sekarang ni apakah yang ada di depan kita ialah set ES5 Dream 100. Okey, ES5 Dream 100 ataupun biasalah ES5 memang 100cc ataupun Wave 100, Chris 100, Chris MR1 menggunakan enjin yang sama dan barangan semua di hadapan ni menggunakan barangan yang sama. Untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan, Chris 100 ataupun Bonenas memang membeli blueprint enjin daripada Honda untuk mereka createkan satu enjin untuk model motosikal mereka seperti MR1 dan juga Bonenas Chris 100. Okey. Jadi memang 100% menggunakan barangan yang di depan ni boleh masuk, tak ada masalah. Barangan EFI, okey. Memang sama, tak ada masalah. Okey, tuan-tuan dan puan-puan, mari kita menyelam dengan lebih mendalam apakah yang ada di dalam set ni. Okey, tuan-tuan dan puan-puan, kita bermula daripada sebelah kanan atas. Okey, tuan-tuan dan puan-puan, kali ini kita ada satu gasket top yang lain daripada yang lain daripada OSK Industri Eco. Racing High Speed Gasket Top. Okey, untuk Wave 100. Okey, sebenarnya saya ada juga brand daripada Ashoka, brand daripada Apple. Tetapi kali ini kita didatangkan daripada OSK Industrial Co LTD. Walau bagaimanapun, tuan-tuan dan puan-puan jangan risau, gasket racing ni tak ada masalah lah. Quality, ada quality. Yang penting ada quality dan tidak bocor apabila pemasangan. Okey, kita teruskan dengan bawah ni. Nampak tak kali ni kita ada satu cam daripada Racing B HV4 ukuran. Di mana saing-saing brand? Saing-saing brand GTC. Walau bagaimanapun bos, bos boleh nampak, tuan-tuan dan puan-puan boleh nampak. Saya akan buat keluar cam ni. Cam ni memang terang-terang made in Japan. Made in Japan. Kali ni kita tak ada GTC, kita ada cam ni. Tuan-tuan dan puan-puan, nampak tak? Okey, saya akan buat satu video perbandingan tentang cam GTC dan juga cam Racing B ni. Kita tengok bonggol, mereka mempunyai kelebihan yang sama. Ada pickup dan ada top speed. Itu yang penting. Memang tune lah bosku. Okey, terletak di sebelah-sebelah nanti. Sebab itulah saya suruh tuan-tuan dan puan-puan subscribe channel saya supaya tuan-tuan dan puan-puan tidak terlepas dengan update barangan motosikal. Okey, tuan-tuan dan puan-puan, kali ini kita ada satu CDI Espada. CDI Espada adjustable lah. CDI Espada adjustable. Okey. Untuk ES5. Sebenarnya CDI ini boleh dipasangkan juga pada Dema 100cc, 110cc tu, SYM 110cc dan juga SYM 115cc. Macam biasalah, kelas 1, ES5 High Power, ES5 Dream menggunakan CDI yang sama. Jadi kepada Demak pula, Demak dan ES5 menggunakan engine kelas 1, memang boleh masuk lah CDI ni, tak masalah. Okay, kemudian kita ada di sini kelas set daripada Racing B. Okay, saya sudah buat satu video comparison perbandingan antara crash plate Racing B dan juga crash plate Espada. Saya harap tuan-tuan dan puan-puan dapat memilih crash plate yang terbaik. Kerana jangan risau, kalau bos nak beli set ni, bos boleh tukar-tukar barang apa yang bos suka. Tapi mungkin ia akan menjejaskan harga. Dan jika harganya tidak beza banyak, kita kekalkan ataupun kita kurangkan. Okey tuan-tuan dan puan-puan, saya harap tuan-tuan dan puan-puan dapat memilih lah clutch yang terbaik untuk tuan-tuan dan puan-puan. Kerana dua clutch ni ada perbezaan dan ada kelebihan dan kelemahan masing-masing. Okey tuan-tuan dan puan-puan, saya akan jelaskan dalam video tu. Tuan-tuan dan puan-puan perlu subscribe. Okey, perlu subscribe channel ni supaya tuan-tuan dan puan-puan boleh lihat video tu. Okey tuan-tuan dan puan-puan, saya akan bagi satu free gift NGK G Power Racing Plug Iridium kepada customer saya dalam set ni. Kemudian kita ada di sini satu spring valve racing daripada Yamatec. Untuk ES5 macam biasa dia ada 4 spring di situ. Kemudian kita ada satu timing chain set RKM.
Okey, kita akan dapat macam ni lah dalam set ni. Okey, dan satu 6 spring hyper clutch GTC Popeye untuk ES5. Walau bagaimanapun, customer saya pada kali ni, ini milik orang eh. Milik orang, customer sudah buat payment. Walau bagaimanapun, di sini saya dapat informasi bahawa customer saya memang memilih untuk memakai juga clutch plate racing B ke dalam clutch plate 6 spring ni, dan juga mungkin dia akan campur-campur spring lah. Okey, untuk memberikan satu yang terbaik, satu pressure yang terbaik, gandingan yang terbaik. Itu terpulang kepada customer saya, kreativiti customer saya. Mungkin dengan campur-campur ni mereka boleh menghasilkan satu satu gandingan yang terbaik yang boleh kuat daripada clutch plate asalnya. Kerana sebenarnya dalam set ni saya ada jual, macam kalau tuan-tuan perempuan sudah subscribe channel saya lama, video-video saya sebelum ni selalunya customer saya akan beli sekali dengan clutch plate yang diberikan sekali di dalam GTC. Tetapi kali ni dia hanya ambil clutch 6 spring saja tanpa clutch plate, dan dia ingin campurkan ataupun gandingkan dengan clutch plate daripada Racing B. Okey, nanti kita lihat komen daripada customer saya, kemudian kita akan buat review pula dalam YouTube. Okey, ini semua kreativiti daripada customer saya. Macam yang kita ada di situ pula, ini ialah carburetor Dash A 24mm, di mana carburetor ni boleh terus PMP ke tengkuk standard ES5. Okey, yang tu yang penting. Tuan-tuan dan puan-puan, ini ialah racing carburetor. Okey. Memang set tune tak ada masalah, carburetor daripada Espada pun materialnya bagus. Sekarang dia memang jaga kualiti. Penampilannya pula agak tampan. Kalau tuan-tuan dan puan-puan, rakan tuan-tuan dan puan-puan lihat di bawah, alamak, ni carburetor racing ni bukan carburetor standard. Mesti tuan-tuan dan rakan-rakan, tuan-tuan dan puan-puan ingat carburetor ni mahal. Okey. Jangan risau, kalau dengan saya harganya tidak mahal. Okey, tuan-tuan dan puan-puan boleh tunggu di akhir video untuk mendapatkan nombor saya untuk bertanya ke harga, kalau tuan-tuan dan puan-puan just berminat dengan carburetor itu sahaja. Tetapi kalau berminat dengan saya ni, tak ada masalah. Tanya satu pun tak ada masalah. Tanya barang pun tak ada masalah. Tanya soalan tentang setting pun tak ada masalah. Saya sedia menjawab dan saya sedia untuk berkongsikan ilmu dengan tuan-tuan dan puan-puan. Okey, seperti yang kita lihat di sini, ini ialah blok racing daripada Espada. Saiz 54mm, macam biasa datang satu set. Set piston pink, ring clip. Okay. Ini material alloy. Jangan risau, material alloy cepat sejuk. Dan di antara brand-brand yang terbaik, kerana brand-brand yang saya memang rekomendikan dalam channel YouTube saya, kalau tuan-tuan dan perempuan peminat setia, ialah tiga brand ni. Empat brand lah. S1R, Espada, Cozy dan juga Racing B. Tetapi saya masih tak sempat untuk buat review tentang blok Racing B. Saya akan buat satu hari nanti untuk tunjukkan tuan-tuan dan perempuan. Okey, tuan-tuan dan perempuan, kita boleh lompat di sini. Macam biasa, ini adalah coil racing daripada Racing B. Macam biasa, material made in Japan. Okey. Kali ni Racing B pula kan. Tiga Racing B di sini. Okey. Made in Japan macam biasa. Datang sekali dengan kepala terus. Tuan-tuan dan perempuan, saya pun dah buat satu video tentang perbezaan antara coil racing B, coil cozy dan juga coil standard. Memang boleh nampak lah coil racing B yang terbaru ni, memang dia dah buat R&D yang baik, di mana dia sudah upgrade sistem copper dalam itu, yang lebih terang dan lebih tepat. Dan sekarang ni kita didatangkan sekali dengan dia punya kepala plug yang hantar api ke plug terus. Satu set lagi senang. Okey, tuan-tuan dan puan-puan, kepada yang berminat untuk bertanyakan sedikit sebanyak tentang set racing ni, ataupun ada mungkin yang nak tukar sikit barang dan sebagainya, nak modify sikit, contoh carburetor ni nak tukar ke Wave 125 ke, TS125 daripada API ke, NS150 daripada API, NS150 daripada Espada, tak ada masalah. Kita boleh adjust harga sikit. Okey, tuan-tuan dan puan-puan, okey, kepada yang berminat boleh terus WhatsApp saya di talian 018-4045-323, atau boleh terus ke Shopee saya. Terus ke aplikasi Shopee, tuan-tuan dan perempuan, pergi ke ruangan search saja nama saya, Wan Firdaus 17, tiada sengkang, Wan Firdaus 17, untuk melihat lebih banyak lagi barangan yang lain. Tuan-tuan dan perempuan, terima kasih kerana menonton video saya. Sekali lagi saya harap tuan-tuan dan perempuan dapat melanggan atau
subscribe channel ni. Butang tu berwarna merah di bawah sebelah kanan video ni. Okey, tuan dan puan, jangan lupa share kepada rakan-rakan tuan dan puan untuk menonton video ni. Mana tahu item yang berada di depan kita sekarang ni yang tengah dicari-cari oleh rakan-rakan tuan dan puan. Terima kasih kerana menonton video ni, meluangkan masa untuk menonton video ni. Saya sangat menghargai okey masa tuan-tuan dan puan. Sekian, terima kasih.